Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersuara lagi dalam Malaysia petang ini. Hari ini 3 November 2025. Pemula bagi bulan November dan mm -hmm. saya kira Tinggal sebulan lebih saja kita bakal memulakan tahun baru iaitu 2026. Hari ini anda bersiaran bersama dengan saya Zah Rashid dan juga saya Diah membaca Is dan seperti biasa kita akan berkongsi sedikit perkembangan yang apa yang berlaku di negara kita setakat pada petang ini dan juga kita akan membincangkan satu isu yang juga berkaitan dengan berita yang kita nak bacakan pada hari ini. Ya, tapi sebelum itu kita akan kongsikan satu berita mengenai harga pas perjalanan bus.my Uh, turun kepada RM30. Saya kira hmm. satu berita yang gembira semua untuk uh, rakyat Malaysia khususnya di mana harga pas perjalanan tanpa had bagi kad 30 hari bas.my di seluruh negara diturunkan daripada RM50 kepada RM30 sebulan bagi membolehkan rakyat menikmati perjalanan tanpa had dengan kos serendah RM1 sehari. Okey, Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata penurunan harga yang berkuat kuasa serta-merta itu bukan sahaja membantu meringankan kos sara hidup rakyat tetapi juga mampu menjimatkan perbelanjaan antara 200 hingga 300 ringgit setiap bulan. Beliau berkata, program bas berhenti-henti ataupun sikatani SB ST Johor Bahru mencatat jumlah penumpang tertinggi di negara ini sejak mula dilaksanakan pada tahun 2022 dengan jumlah keseluruhan 940,000 penumpang bagi tahun ini kata beliau lagi pelaksanaan bus.my uh, di Johor Bahru kini uh, merangkumi 21 uh, laluan iaitu penambahan 3 laluan daripada 18 laluan sebelum ini okey dan bagi tujuan itu kerajaan persekutuan akan melabur sebanyak 134.94 juta bagi tempoh 2 tahun bersamaan dengan 67.47 juta setahun bagi memastikan perkhidmatan SPST Johor Bahru terus memberikan manfaat kepada rakyat. Jelas beliau dengan sokongan berterusan daripada kerajaan, pengendali bas do Johor Bahru disaran supaya meningkatkan lagi usaha agar mampu mencatat purata bulanan lebih satu juta penumpang pada masa hadapan. Jadi, mm -hmm. ada satu perkara juga yang mungkin kita boleh kongsikan mm -hmm. berkenaan dengan bus.my ini di yeah. mana mm -hmm. Antheliop juga berkata bahawa perkhidmatan tambahan mm -hmm. bus.my Medic yeah. oh, yang mana okay. ialah adalah mm -hmm. van khas mm -hmm. bagi membawa pesakit dialisis, orang yeah. kurang upaya ataupun OKU dan juga pengguna kerusi roda yeah. Yeah. yang mana ia akan bermula dilaksanakan di Johor Bahru menjelang hujung tahun ini mm -hmm. dan perkhidmatan berasaskan permintaan ini yeah. merupakan sebahagian daripada syarat yang dikenakan kepada pengendali perkhidmatan dan bas mm -hmm. bagi memastikan kemudahan mobiliti turut dinikmati mm -hmm. oleh golongan yang memerlukan. Yeah. Baik, baik dia seterusnya dia. Mhm, mm mm -hmm. seterusnya kita nak bercerita berkenaan dengan usahawan yeah. dan juga koperasi di negeri Sabah. Mm -hmm. yeah. yang mana sebanyak 40.797 usahawan mm -hmm. perusahaan mikro, mm -hmm. kecil dan sederhana atau PMKS serta koperasi di Sabah menerima pembiayaan berjumlah 770.1 juta ringgit pada tahun ini. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Iwan Benedict berkata, um, Kuskop menyediakan skim pembiayaan dan program keusahawanan khas untuk usahawan di Sabah bagi memperkasakan ekonomi ataupun ekosistem keusahawanan dan gerakan koperasi di negeri itu. Beliau berkata bahawa ini termasuk skim pembiayaan usahawan tamu dan usahawan kraft di bawah tekun nasional, program peningkatan Enterprise Bumi Putra atau BIP Plus oleh SME Corp dan sesi konsultasi BIS Klinik Zon Borneo oleh Institut Keusahawanan Negara ataupun INSCAN. Kuskop juga katanya telah memperkenalkan dasar pandang ke timur dalam negara pada peringkat kementerian tanpa menjejaskan pelaksanaan program sedia ada di seluruh negara dengan fokus tambahan telah diberikan kepada Sabah dan juga Sarawak. Selain itu, Dato' Iwan berkata bahawa Kuskop juga melaksanakan projek pembangunan premis tamu desa dengan menyediakan fasiliti perniagaan yang lebih teratur, menyediakan hub PMKS Negeri Sabah serta menganjurkan program karnival dan ekspo keusahawanan dan koperasi di negeri itu. Uh, selain itu juga agensi di bawah kuskop seperti Tekun Nasional, uh, Perbadanan Nasional Berhad ataupun Pernas, Bank Rakyat, Insken dan juga Suruhanjaya Koperasi hmm. Malaysia turut menambah cawangan dan kemudahan perikmatan di Sabah bagi memudahkan urusan usahawan dan juga koperasi tempatan. Setakat ini terdapat 3072 koperasi dari kumpulan sasar belia telah didaftarkan oleh SKM setakat Disember 2024 dan koperasi berkenaan mencatatkan 2.4 juta anggota dengan perolehan 848 juta ringgit serta merekodkan 264 juta ringgit dari segi modal share. Ya, okey. Panjang. Panjang ceritanya berkenaan okay. usahawan. ni ke Sabah kan? Betul. <laughs> Baik kita teruskan dengan berita yang berikutnya um, perkembangan mengenai Roblox ya uh, beri jaminan tingkat keselamatan. Pihak Roblox memberi jaminan akan terus mempertingkatkan tahap keselamatan uh, melalui penggunaan teknologi kecerdasan buatan dan pemantauan manusia. Menteri Belia dan Sukan Hana Yu berkata, pihak Roblox turut memaklumkan kesediaan mereka untuk uh, bekerjasama dengan kerajaan Malaysia terutama dalam perkongsian data dan juga pematuhan terhadap peraturan yang ditetapkan oleh kerajaan. Menerusi hantaran di Facebook hari ini, Hana telah menzahirkan kebimbangan, kebimbangan maafkan saya mengenai keselamatan kanak-kanak kepada pihak Roblox, aplikasi permainan dalam talian yang cukup popular. Kata beliau, kita, beliau mahu uh, dunia digital yang bukan sahaja menjeronokkan tetapi juga membina karakter dan nilai yang betul untuk generasi yang akan datang. Beliau berkata platform seperti Roblox kini mempunyai jangan terkejut ya, dia. Mm -hmm. Saya pun sampai baca ni terkejut saya. mempunyai mm -hmm. lebih daripada 100 juta pengguna ya di seluruh dunia termasuklah lebih sejuta di dalam negara kita sendiri dengan capaian sebesar ini pastinya tanggungjawab melindungi pengguna muda tidak boleh dipandang ringan dan kata beliau sebagai menteri belia dan sukan juga dan juga seorang ibu beliau risau apabila melihat bagaimana sesetengah permainan dalam talian boleh mempengaruhi tingkah laku dan juga emosi kanak-kanak dan mungkin kita boleh imbas sedikit di pandang pada Sabtu lepas seorang kanak-kanak lelaki berumur 6 tahun parah dikelar abangnya yang berusia 9 tahun dengan objek tajam di Kampung Parit Nipah Parit Raja di Batu Pahat Ketua Polis Johor Abdul Rahman Arshad berkata siasatan awal mendapati abang masa mungkin mencederakan adiknya selepas permainan Roblox yang dimainnya terganggu dan semua poin yang dikumpulnya selama ini hilang mm -hmm. itu dia. Okay, ini adalah satu tindakan yang cukup baik juga daripada Kementerian Belia ya. dan Sukan ya. untuk mungkin memastikan agar perkara tersebut tidak berulang lagi di negara kita. Ya. Baik, kita terus saja ke laporan yang berlaku di Ipoh yang mana 8 individu terkandas ya. di pusat peranginan Bukit Larut ya. di berhampiran dengan Taiping semalam selepas 3 wanita menghadapi kecederaan ketika melakukan aktiviti pendakian. Pemangku Penolong Pengarah Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Perak Syazid Lian Muhammad Hanafiah berkata dua mangsa mengalami kekejangan otot pada kaki manakala seorang lagi terseliuh dan lima individu lain iaitu tiga wanita serta dua lelaki tidak mengalami sebarang kecederaan. Beliau berkata, pasukan anggota Balai Bomba dan Penyelamat Taiping bergegas ke lokasi kejadian sejauh 4 km selepas menerima panggilan kecemasan pada 6.53 petang dan setibanya di lokasi kejadian, tujuh mangsa berada di atas bukit dan seorang mangsa lelaki telah turun ke kaki bukit bagi mendapatkan bantuan. Ketua operasi mengaplikasikan konsep LAS seterusnya mengarahkan anggota bersama-sama pihak polis dan pengurusan Bukit Larut ke lokasi di atas bukit bagi melakukan kerja-kerja penyelamatan. Dan pasukan penyelamat menemui semua mangsa di pertengahan jalan dari lokasi kumpulan itu dilaporkan berada setelah mereka dibantu oleh seorang individu yang merupakan orang awam yang bertindak sebagai penuju arah bagi menuruni bukit. Beliau berkata wanita yang mengalami masalah kaki terseliuh telah diberikan rawatan awal oleh pasukan penyelamat di lokasi sebelum kesemua mangsa dibawa turun serta diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya dan operasi tersebut tamat kira-kira tiga -kira jam kemudian. Baik, kita teruskan dengan laporan berita yang berikutnya di mana Namiwi ditahan dan didakwa kerana memiliki dan juga guna dadah. Polis selamnahan dan mendakwa pengarah serta pemuzik we mengci atau lebih dikenali sebagai namwiwi kerana memiliki dan menggunakan dadah di sebuah hotel di ibu negara bulan lepas. Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Fadil Masuh Zalun Kenyataan hari ini memaklumkan hasil serbuan pada 4.30 petang pada 22 Oktober yang lalu yang lepas di sebuah bilik di hotel berkenaan polis menjumpai 9 pil berwarna biru disyaki ekstasi dengan anggaran berat 5.12 gram. Beliau berkata Namiwi yang berusia 42 tahun kemudian dibawa ke ibu pejabat polis daerah Dawangi dan saringan awal air kencing mendapati dia positif empat jenis dadah iaitu amfetamina, ketamin serta THC. Kata beliau dia direman selama dua hari melalui Perintah Mahkamah bagi membantu siasatan sebelum pertuduhan dilakukan pada 24 Oktober lepas di Mahkamah Kuala Lumpur atas dua pertuduhan mengikut Akta Dadah Berbahaya 1952 iaitu Seksyen 39A-1 kerana memiliki dadah dan Seksyen 15 dalam kurungan 1-1 kurungan ee kerana menggunakan dadah pada berkata, bagaimanapun, Namibie mengaku tidak bersalah dan mahkamah membenarkan dia diikat jamin mm -hmm. sebanyak RM4,000 dengan seorang pejamin. Beliau juga berkata, mahkamah menetapkan 18 Disember depan uh, sebagai tarikh sebutan semula kes. Mm -hmm. Itu dia. Baik, pada hari ini kita sebenarnya nak membincangkan topik mm -hmm. berkenaan dengan Budi 95. Ya. Tetapi sebelum mm -hmm. kita membincangkan lebih lanjut lagi, pada hari ini, Ketua mm -hmm. Setiausaha Perbendaraan Datuk Johan Mahmud berikan uh, berkata bahawa kerajaan akan mengumumkan kadar kuota tambahan bagi UDI 95 kepada pemandu e-hailing sepenuh masa dalam tempoh terdekat. Beliau berkata bahawa penambahbaikan itu dibuat selepas mengambil kira rayuan daripada pemandu dan data penggunaan yang dikemukakan oleh pihak penyedia perkhidmatan e-hailing kepada kerajaan. Kerajaan juga katanya telah berjumpa dengan platform e-hailing bersama dengan pihak Kementerian Pengangkutan untuk melihat tahap kecukupan dari segi had kelayakan untuk pihak e-hailing yeah. dan terdapat persetujuan dasar untuk menambah baik mm. tahap kelayakan mm. penambahbaikan itu juga akan diumumkan dalam masa terdekat dan akan berkuat kuasa pada November dan um, setelah itu beliau berkata bahawa kerajaan tidak bersetuju dengan kesaan pihak tertentu supaya kerajaan mengambil langkah atau pendekatan yang lebih drastik untuk mengurangkan defisit fiskal negara beliau berkata bahawa um, langkah ini bertujuan untuk tinjauan ekonomi untuk tahun depan untuk dilihat lebih sederhana berbanding ya. tahun ini dan mungkin sebelum daripada keputusan yang akan diumumkan nanti sebelum ini iaitu pada 13 Oktober lepas, kerajaan telah pun mengumumkan bahawa kenaikan had siling kelayakan bulanan budi 95 kepada pemandu e-hailing sepenuh masa adalah 600 liter sebulan yang mana berbeza. Dia ya. right biasa ya. 300 liter sebulan Betul. dan ya. mungkin dengan pengumuman selanjutnya nanti akan ya. lebih tinggi lagi daripada 600 liter sebulan ini yang mana ia akan memanfaatkan ya. lebih ataupun hampir 58,000 pemandu e-hailing. Ya, teruskan oh, untuk teruskan itu kita kan, ada ya. siapa? <laughs> Wei, uh, kita akan bersama dengan seorang tetamu kita uh, hari ini kami bawakan uh, tajuk pilihan pada kita Riyad Zudi mengenai Budi 95 Nafas Baru Pemandu E-Hailing. Dan bersama dengan kita di talian Zoom adalah Brian Eng Yih Min. Beliau adalah penasihat Persatuan Perpaduan Rakan Penghata Malaysia atau singkatannya PPRPM. Hello. Hello, Pak Tang. Selamat petang Brian. Baik. Apa khabar Brian? Apa baik. baik. Ya, okey kita terus kepada soalan Brian ya. Okey Brian kita uh, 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 tahu bahawa kerajaan telah menyatakan uh, kuota tambahan bagi Budi 95 ini uh, untuk pemandu e-hailing sepenuh masa ya yang uh, akan diumumkan uh, dan secara rasminya uh, sekitar bulan ini. Okey, dari sudut PPRPM sendiri mungkin uh, pandangan Brian, adakah terdapat sebarang uh, indikator ataupun uh, tahap keperluan yang wajar menjadi uh, asas kepada penetapan kuota ini dan bagaimanakah um, cara yang terbaik bagi menceminkan kos operasi pemandu itu sendiri? Silakan, Brian. Saya rasa pertama sekali untuk kita lihat indikator yang sesuai, kita kena dapat daripada data um, syarikat-syarikat P-Hailing e dan E-Hailing kerana mereka ada um, data berapa jauh satu hari yang um, pemandu e-healing ini uh, akan uh, menjalankan kerja dia. Ya. Pada masa yang sama, saya percaya juga kita kena ingat ya, satu platform, katalah uh, uh, lalamu atau kata um, grab dengan ya, um, platform Pemandu tu dia tidak menggunakan satu platform sahaja. Dia, dia gunakan uh, dua tiga platform dalam sehari. So dia kena ambil um, take into consideration that and um, indikator yang ketiga yang kena diambil um, tahu um, ambil berat ialah um, selain daripada kerja ya yeah, mereka juga ada kehidupan biasa yang mereka jalankan mereka perlukan juga sedikit lagi um, tambahan yang daripada segi kota ya yeah. so um, tiga perkara tersebut saya rasa adalah indikator yang kita perlukan Yeah. Jadi uh, apabila kerajaan menggunakan data platform e-hailing sebagai rujukan untuk semakan kota ini, adakah ia betul-betul menggambarkan realiti sebenar pemandu e-hailing sepenuh masa ini? Kerana kita tahu pemandu e-hailing sepenuh masa ini kadang-kadang dia beroperasi lebih panjang dan juga kadang-kadang yeah. juga terpaksa melalui jalan-jalan untuk menempuh um, kawasan trafik yang tinggi. Jadi adakah ia benar-benar uh, menggambarkan realiti sebenar pemandu itu? Um, so memangnya tidak. Ada, ada segelintir daripada mereka adalah part-time. Dia tak buat. So, apabila dia um, mendapat full quota tersebut, saya rasa um, ada ruang untuk mereka salah guna. Mungkin mereka jual um, bahan api tersebut. Tetapi pada masa yang sama, saya berasakan kerajaan boleh menggunakan API. Maksudnya dia link dengan sistem um, platform tersebut untuk lihat bagaimana mereka menjalankan kerja, berapa jauh, lepas tu um, berapa kota yang mereka dapat pada masa yang sama pemantauan hmm. boleh dijalankan melalui API tersebut untuk melihat kadang-kadang dia tidak menjalankan uh, perjalanan yang jauh tetapi hmm. Dia, hmm. dia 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 pam petrol yang banyak so kita boleh ambil tindakan daripada sana itu menjadi satu uh, indikator kepada kerajaan siapa yang salah guna atau uh, menjual uh, bahan api tersebut Okey, sikit mungkin pandangan daripada Brian sendiri. Kita bercakap tentang penambahbaikan ya. Pastinya setiap pelaksanaan yang dilakukan ada pihak yang mengharapkan penambahbaikan terutamanya dalam hal ini dalam konteks komuniti pemandu itu sendiri. Ini melibatkan mungkin ketelusan syarat kelayakan Uh, proses permohonan, uh, pemantauan kuota supaya kita tak naklah nanti uh, at the end of the day mungkin ada uh, timbunya uh, permasalahan ataupun ada yang membangkitkan uh, isu ketidakadilan, adanya keciciran. Mungkin apakah langkah yang wajar diambil pandangan daripada Brian? Seperti yang saya katakan tadi, kita boleh memantau dan mendapatkan data daripada uh, sistem uh, platform e-healing ini e-healing dan e-healing mereka ada data semua tu pada masa yang sama kita kena meningkatkan mungkin 20 30% dan um, kiru um, perlu, perlu gunakan untuk peribadi juga selain daripada buat kerja tersebut So saya rasa itu kena buat satu um, keseimbangan. Pada masa yang sama pemantauan ya. Sudah pasti sudah tentu um, tiada perasaan keburuk tetapi mungkin ada yang akan salah guna. Uh, perkara tersebut, tetapi daripada pemantauan API dengan data-data yang ada dengan syarikat kita boleh pastikan um, penggunaan tersebut adalah wajar dan tidak disalah guna yeah. mm -hmm. Baik, setakat ini lah mungkin. Bagaimana anda melihat uh, Budi 95 ini dapat mungkin uh, membantu dari segi peningkatan kos operasi untuk pemandu dan juga membantu mereka untuk mengekalkan pendapatan bersih yang munasabah sebagai pemandu e-hailing sepenuh masa ini? Um, saya, saya, saya berasakan untuk e-hailing, ya, untuk pemandu kereta, um, Budi 95 ini amat membantu kerana ini menurunkan harga daripada apa yang kita bayar RM2.05 kepada rm sembilan lebih sen. Ya dan dan um, penjimatan ter, tersebut mungkin satu tangki uh, sekali yang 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 mereka pam dua puluh ringgit Ya dan dan saya percaya ini adalah satu amount yang agak besar. Ya dan ini adalah satu penjimatan yang boleh um, dapat dinikmati oleh pemandu pemandu. Ini. Um, pada masa yang sama saya percaya selain itu kita kena lihatlah kepada um, inisiatif yang lain ikan pendapatan untuk pemandu serta penunggang e hailing Ya. Betul. Dan ya, seperti tadi Brian katakan bahawa uh, ya um uh, apa subsidi bersasar uh, seperti Budi 95 ini boleh dikatakan banyak membantu ya uh, dan mengurangkan beban uh, mungkin antara lain uh, cadangan mungkin daripada Brian sendiri haruskah adanya model sokongan jangka panjang um, yeah. daripada pihak PPR, PPRPM ini yang uh, bagi memastikan industri e-hailing ini kekal mampan uh, tanpa perlu bergantung kepada subsidi bahan api? Mungkin Brian bagaimana? Okey, Bagi saya selama ini pendirian saya um, agak jelas dan konsisten. Kita perlu melihat mana meningkatkan penggunaan ID ya hmm. bukan hanya untuk kereta tetapi juga untuk motosikal. Am um, persoalan dia adalah um, kos yang yang tinggi untuk untuk membeli ah hmm. uh, atau kereta ni um, saya percaya uh, syarikat, EHP hmm. ya, healing, healing dan kerajaan boleh membantu daripada sudut, -sudut tu untuk okay. menyediakan uh, ya EV kereta EV hmm. yang yang yeah. kita hmm. ya betul Hmm. Baik, ya, baik ya. Brian, selain daripada hmm. mungkin dari segi uh, kenderaan EV itu, hmm. apakah lagi mungkin yang boleh dilakukan oleh syarikat platform e-hailing ini untuk membantu uh, pemandu-pandunya? Adakah mungkin kena ada struktur komisen ataupun insentif tambahan ya. lagi hmm. yang perlu hmm. mungkin diteliti kepada untuk memberikan faedah hmm. kepada pemandu-pemandu ini? Oke, okay. uh, bagi saya pertama sekali kita kena pastikan hmm. yang belum diselesaikan buat masa ini adalah um sistem swampe, interface um, bagi uh, syarikat ini yang tidak tulus kerana buat masa ini mereka tidak ada satu um, interface yang menunjukkan berapa jauh dan macam perkembangan uh, untuk upah yang yang mereka direct tersebut ya, apa yang mereka letak dalam interface tersebut adalah okay dari tempat ini ke tempat ini ini adalah amount dia tapi pengiraan itu tak ada so bagi saya untuk memastikan incentive dan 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 upah yang yang adil yang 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 baik untuk untuk pemandu ini dia perlukan hmm. ada satu kes yang tulus yang menunjukkan hmm. macam-macam pengiraan tersebut dan buat masa ini belum lagi berlaku ya yeah. saya haraplah kerana dengan um, akta ekonomi per, perhaps pekerja gig kerajaan akan menggunakan peluang ini untuk meneliti isu ah uh, uh, yang tidak tulus tersebut yeah. Dan Brian, kita sedia maklum ya, kalau sebelum ini kerajaan telah menegaskan tidak akan mengambil langkah drastik dalam pengurungan defisit fiskal itu sendiri. Jadi di dalam hari ini, bagaimana mungkin pemandu boleh diyakinkan bahawa sokongan seperti Budi95 ini um, akan dikekalkan tanpa mengganggu komitmen fiskal negara itu sendiri, Brian? Okay, pertama sekali, uh, kita kena faham bahawa um, inisiatif Budis 95 ini adalah hmm. untuk memastikan uh, untuk mengurangkan uh, smuggling atau ura uh, menjual petrol kita, um, you know, dan menggunakan subsidi yang ada kerajaan, dan hmm. menyebabkan kekirisan. Okey, So maka apabila kita faham perkara tersebut, saya percaya kerajaan akan memastikan harga bahan api tersebut adalah stabil ya yeah. yeah. dan dengan adanya budi 55 penjimatan kepada kerajaan pun tinggi. Sumatera, so, saya percaya dengan ada budi 55 kerajaan akan lebih berwaspada di yeah. uh, langkah-langkah berwaspada untuk memastikan harga uh, bahan api itu stabil. Walaupun harga uh, bahan api adalah bergantung kepada harga pasaran. Saya percaya kerajaan uh, Malaysia dia akan mengambil tindakan tertentu ya untuk memastikan harga itu stabil. Okay. Hmm. Baik, ramai kita lihat juga bahawa mungkin keputusan kerajaan selepas ini adalah selepas daripada rayuan pemandu e-hailing itu sendiri. Hmm. Jadi mungkin uh, selepas ini apakah mungkin cadangan daripada pihak PPRPM agar libat urus dengan kerajaan ini lebih sistematik hmm. dan juga berkala dan mungkin juga saya nak tahu dari segi pendapat peribadi kalau 600 liter itu tak cukup yeah. hmm. untuk pemandu e-hailing ini berapakah mungkin kadar yang akan mencukupi untuk mereka melaksanakan tugas mereka dengan lebih uh, efisien selepas ini. Okey, bagi saya pertama sekali, apa uh, cadangan tu? Perlu ada satu saluran di mana pemandu, penunggang, healing dan syarikat boleh kita uh, boleh membuat yeah. um, mm. pandangan dan jawapan kepada balasan kepada mereka. Dan mm. kerajaan perlu wujudkan satu mm. platform atau saluran untuk mereka um, memberikan idea mereka dan apa keluhan mereka. Okay, dan pada masa yang sama dengan akta gig tersebut, saya percaya terdapat juga um, beberapa sistem seperti um tribunal tiga pihak ya yang boleh kita gunakan untuk melihat kepada isu-isu um, berkenaan seperti upah dan um, isu social security um dan tu tadi apa dah? sorry uh, berapa sorry. mungkin kadar uh, penggunaan liter yang mencukupi kalau sekarang kat 600 liter untuk hmm. pemandu healing kalau tak cukup tu biasanya berapa yang kadar yang sesuai untuk budi 95 ini. Okey, saya ada buat satu kiraan di mana um, hypothetically, okey, satu kereta biasa um, akan menggunakan 20 hingga 25 liter petrol ya untuk 250 kilometer, ya. Um dan ini adalah ber ber berlainan untuk semua model kereta. Ha, ada yang kereta yang akan ambil lebih banyak petrol dan ada yang kurang. Okey, um so range dia adalah 20 sampai 25 liter petrol hari iaitu RM60 untuk uh, minyak tersebut. Hmm. Kalau kita kira untuk satu bulan 30 hari, maka 20 liter kali um, 30 hari 600 liter adalah satu yeah. amount yang agak uh, logical lah. Ya. Hmm. Uh, ya, yeah. yeah. baik. Terima kasih Ryan di atas perkongsian uh, bersama kami dalam Malaysia Petang ini. Kita membawakan tajuk Budi 95 Nafas Baru uh, pemandu E-healing. Jadi terima kasih Ryan. Sama-sama dengan kami. Kita jumpa lagi nanti. Jadi kepada anda semua penonton Malaysia petang ini, kita dah sampai di penghujungnya. Terima kasih di atas tumpuan anda selama 30 minit. Saya Zahra. Dan saya Diamo Mujais. Kita jumpa lagi. Jumpa lagi. Assalamualaikum.